hasil cucian di SP satu tong indoor dan outdoor. Kopi O, kopi O. Hari ini kami berada di lokasi A dan ini adalah air hasil daripada kami servis tadi. Okey. Sanggupkah anda sanggupkah anda membiarkan anda menghidup air menghidup aircon yang kotor ini? Okey, kita nak buang air kotor dah ni. Kita buang tengok. Ni chemical, kita pakai chemical. Oh. Habuk, jelly. Kena pakai lah. Sekilo. Okay, assalamualaikum. Hari ni kita servis 1 horsepower. Aircon kotak teruk lah. Kita buat chemical. Ni dah lepas servis lah. Angin pun kuat. So dalam timbul ni dah adalah kotoran yang kita cuci tadi. Kita nak pergi buang, kita tuang dalam ni, dalam tandas. Hai guys, hari ni kami berada di lokasi B. Okey, anda boleh lihat sendiri air ni sudah kotor ni. Okey. Sanggupkah anda melihat anak-anda menghidu bau aircon yang kotor begini? Okey, assalamualaikum tuan-tuan. Hari ni kita servis di Pinning Port lah. Pinning Port. Ini hasil air kotoran dia. Adakah tuan-tuan tak nak servis? Tuan-tuan sanggup ke nak bagi anak-anak tuan-tuan yang beberapa bulan tu, yang kecil-kecil tu, hidu habuk-habuk macam ni? Kalau saya tak sanggup tuan. Saya tak sanggup tuan-tuan. Tu, nampak tak tu? Kalau nak booking. Kalau nak booking, tag di Facebook, #skill. Booking cepat.